sebuah rasa dari keinsafan dosa. Langit pun terbuka, bintang bertaburan. Indahnya tawakal. Ud'uni astajib lak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Apa khabar semua yang mengikuti program bersama dengan Pak Haji? Pada hari ini kita sekali lagi kita belajar tentang ilmu pengobatan herba. Jangan pernah jemu, jangan pernah rasa. Kita belajar ini sesuatu yang kita fikir kalau bukan untuk diri kita, untuk keluarga kita, untuk jiran kita, untuk tetangga kita, untuk siapa juga. Niatkan ilmu yang baik itu Allah akan berikan keberkahan, yakni kebaikan akan berganda-ganda, berlapis-lapis kebaikan tersebut, insya-Allah. Baik, kita belajar pada hari ini ialah tentang ada satu istilah yang Pak Haji sebut di sini, iaitu albuminuria. Satu situasi di mana albumin itu ada di dalam urin. Dalam air kencing itu ada albumin. Jadi oleh sebab itu maka dipanggil albuminuria. Albumin di dalam urin. Masya-Allah. Apa petanda kalau ada albumin dalam urin ini, ataupun kita tengok kita sendiri sebenarnya boleh lihat, kalau kita tengok betul-betul dia ada macam lemak dan biasanya ini petanda-petanda nak terjadinya penyakit ginjal, rosak buah pinggang. Dan kencing itu kadang-kadang kita tengok dia tak jadi jernih, dia tak jadi kuning. Kencing yang baik itu dia warna kuning muda, tetapi dia jadi warnanya itu seperti kehitam-hitaman, gelap, warnanya gelap. Jadi oleh sebab itu maka kita tahu bahawa bila dia sudah jadi warna tersebut dan dia tidak bau urin, dia tak bau amonia, air kencing yang tak bau air kencing, dia bau seperti baunya itu tidak ada seperti bau amonia, tidak. Jadi oleh sebab itu perbezaan bau sangat jelas. Dan bila dibuat test, ada satu alat test, dia dapat menentukan kadar albuminnya. Kalau dulu orang-orang dahulu, tabib dahulu menentukan penyakit, mereka tidak buat penentuan penyakit berdasarkan kepada tes tekanan darah, tes kepada gula, tes kepada pernafasan. Tetapi orang dahulu membuat penelitian penyakit berdasarkan kepada urin. Pak Haji dah sebutkan bahawa diizinkan melihat urin pesakit, seperti mana Khalifah Umar Ibn Aziz yang mengizinkan air kencingnya untuk dilihat oleh tabib. Jadi oleh sebab itu maka syarat yang pertama kita nak menentukan kesihatan seseorang itu daripada air kencing. Itu kaedah yang digunakan. Kita lihat kalau air kencing itu jernih putih, itu menandakan yin, sejuk, unsur sejuk yang berlebihan. Kalau dia jadi warna kuning, berdarah, gelap, itu menandakan panas yang berlebihan. Jadi begitu juga dengan air kencing yang mempunyai albumin. Dia jadi agak sikit kehitam-hitaman, dan kita kena mengambil herba sampai dia back to normal. Dia akan jadi warna kencing itu warna kuning muda. Itu yang penting sekali. Jadi kalau kita tak boleh air kencing kita itu
kita nak merawat seseorang pesakit, kita tengok air kencingnya, minta tengok air kencingnya itu masuk dalam satu bekas begitu, dan kita boleh lihat, boleh menganalisanya. Itu di antaranya. Baik, bila ada masalah albumin ini telah keluar, maka kebiasaannya iaitu ditandai dengan masalah di betisnya itu bengkak. Bila bengkak itu, kita lihat bahawa lebihan air di betis akan nampak ketara. Kenapa ada lebihan air di betis? Betis jadi bengkak begitu. Bila ditekan itu, dia jadi berlubang, lambat saja timbul. Kenapa timbul begitu? Kerana air lebih. Kenapa air lebih? Kerana air tak boleh keluar melalui urin. Kenapa tak boleh keluar melalui urin? Sebab albumin yang kerjanya, kerja albumin itu adalah untuk bagi balance kandungan air dalam tubuh badan kita. Sudah banyak dikeluarkan. Jadi kesannya bila albumin ini ketiadaan di dalam badan, berartinya maka keseimbangan cairan dalam tubuh badan kita itu akan bermasalah. Jadi bukan hanya dapat kita lihat bengkak di betis, tetapi nak di antara sel intrasel itu, antara sel itu juga akan berlaku permasalahan cairannya tidak seimbang. Penting sekali albumin ini. Jadi oleh sebab itu maka yang biasanya banyak berlaku ini ialah orang yang ada masalah ginjal, rosak buah pinggang, tanda-tanda kerosakan buah pinggang. Yang kedua, orang yang ada kekurangan albumin ini ialah orang yang buat operasi jantung. Operasi jantung ini juga biasanya kekurangan albumin. Pesakit-pesakit kencing manis, orang yang luka terbakar, orang yang ada masalah kanker, kanser, orang yang ada permasalahan-permasalahan penyakit-penyakit degeneratif. Penyakit-penyakit ini kebanyakannya akan mempunyai masalah kekurangan albumin dalam badan. Albumin ini tugasnya, dia adalah doktor yang paling pertama sekali berada di dalam tubuh badan kita. Dia sejenis protein. Kalau badan kita luka, yang nak pergi doktor pertama untuk merawat luka itu namanya albumin. Jadi kalau kita tak ada albumin, bagaimana luka mau sembuh? Jadi sebab itu, kalaulah cairan dalam tubuh badan kita lebih, misalnya lebih, nanti paru-paru kita juga terendam dalam air. Kita bernafas tak boleh, penat. Kerana apa? Kerana air tak boleh keluar. Kita tak boleh mudah-mudah untuk keluarkan air dalam badan. Kalau tak ada albumin, air tak keluar. Jadi oleh sebab itu, maka albumin ini penting. Baik, ini telah pun kita ada kuliah kita sebelum ini. Cuma pada hari ini, Pak Haji nak bagi tahu lagi bagaimana herba-herba yang banyak untuk merawatnya. Selain daripada produk HPA yang ada, nanti akan Pak Haji katakan nanti di akhir nanti. Yang pertama sekali, kita boleh gunakan ini kelapa muda. Kelapa muda yang hijau. Kelapa jenis kelapa hijau kita dah belajar dah. Tetapi kelapa ini bukan jenis kelapa hijau, kelapa biasa tapi yang masih hijau, yang dagingnya masih lembut. Bukan macam jelly tapi dagingnya masih lembut, yang biasa kita makan itu. Kita minum, kita rebus bersama dengan airnya untuk kita minum. Air dan air kelapa dan dagingnya atau isinya yang lembut itu direbus, dimasak, maka kita minum. Itu adalah khususnya untuk perawatan albumin yang over, yang keluar banyak, yang di dalam air kencing. Jadi kita dah belajar dah sebelum ini bagaimana air kelapa yang direbus bersama dengan isinya baik untuk pelbagai jenis penyakit virus, terutamanya daripada kelapa jenis kelapa hijau. Tetapi kelapa biasa ini pun kalau kita rebus dia
dia boleh digunakan untuk demam panas. Itu yang Pak Haji nak sampaikan. Masya Allah. Kemudian yang seterusnya iaitu kumis kucing. Kumis kucing. Daun kumis kucing ini boleh kita gunakan. Khususnya kita jadikan seduhan teh. Kerana daun kumis kucing ini, kalau kita buat teh, kita keringkan, lalu kita jadikan seduhan teh, sangat baik untuk menghadapi masalah albumin urea ini. Jadi oleh sebab itu, maka kumis kucing ni kena tanamlah di rumah kita, ya, kena tanam. Dan kumis kucing ini selain daripada itu, dia mempunyai khasiat untuk tekanan darah tinggi. Ya, sangat berkhasiat. Dan juga kalau untuk ginjal ini, dia merangkumi keseluruhan infection di ginjal, di pundi kencing ataupun di kandung kemih, ataupun dia juga orang yang sering buang air kecil. Ya, minum air kencing, minum air kencing. Ini juga digunakan untuk batu, sama ada batu di dalam sistem urinary ini. Ini kita gunakan. Masya Allah. Jadi kalau kita tak gunakan ini, jadi akhirnya ginjal akan bermasalah. Baik, di mana kumis kucing ini disebut sebagai Java tea. Jawa tea. Kita kata Jawa tea lah, tapi sebenarnya Java tea. Ya. Jadi oleh sebab itu, maka Java tea ini digunakan secara menyeluruh untuk kesihatan ginjal. Jadi kalau kumis kucing ini kena ingat, bila kita tengok kumis kucing, ingatnya apa? Ginjal. Itu di antaranya. Oleh kerana ginjal ini termasuk di dalam penyakit kardiovaskular, maka dia juga baik untuk darah tinggi. Jadi sesuatu itu, penyakit kardiovaskular itu, dia bermula dengan tekanan darah tinggi. Penyakit jantung, ginjal, ada 3 seperti segitiga itu. Darah tinggi, ya, jantung dan ginjal. Jadi kalaulah sesuatu herba ini macam kumis kucing ini, Pak Haji lihat, ya, baik khususnya untuk ginjal, berartinya dia baik juga untuk darah tinggi dan dia baik juga untuk jantung. Benar, dalam kajian mendapati bahawa kumis kucing juga menurunkan kolesterol. Ini adalah yang sesuatu yang ada hubungannya. Jadi oleh sebab itu, maka kita kena lihat bahawa ada sifir, ada formula dia. Bagaimana nak mencari satu petunjuk untuk perawatan di jantung, cari yang ada yang memperbaiki di ginjal. Kerana jantung, ginjal itu mempunyai satu kaitan, dan dia menyebabkan juga orang yang ada masalah darah tinggi. Darah tinggi, jantung, ginjal dan kencing manis. Itu namanya 3 ataupun penyakit 4 serangkai. Kita complete, ya, 4 sekawan penyakit tersebut. Masya Allah. Itu yang Pak Haji nak sebutkan. Kemudian termasuk juga kumis kucing digunakan untuk rematik, untuk orang yang ada masalah sakit sendi, di mana kita gunakan dia 5 lembar sudahlah, daripada daun kumis kucing plus dengan daun meniran, 1 pohon daun meniran yang direbus dalam 1 gelas air putih. Alhamdulillah. Ya, 5 lembar, saya sikit saja. Campur dengan 1 pohon pokok meniran, pokok dukung anak, pokok pilantes meniduri, dalam air 1 gelas besar tu dididihkan dan boleh minum. Ya, itu boleh juga dijadikan, atau juga boleh dibuat seduhan saja pun boleh. Seduhan di mana daun meniran itu dikeringkan dan akhirnya diambil, dipotong bersama dengan kumis kucing, lalu dibuat
gunakan dia sebagai minuman. Itu pun sangat baik. Sudah. Jadi begitu juga dengan untuk batuk. Batuk juga kita boleh menggunakan daripada daun kumis kucing, lebih kurang 15 gram yang diambil, diseduh di dalam gelas atau boleh direbus. Yang terbaik direbus. Kalau untuk batuk, kita rebus. Kita rebus 15 gram ini dan minum untuk batuk menggunakan daripada kumis kucing. Alhamdulillah. Dan ada juga orang yang biasanya gusi dia bengkak gusi, pun kita minum daripada daun kumis kucing. Dan satu lagi, orang yang masuk angin. Sebab itu biasanya kalau di tempat Pak Haji kita buatkan bentuk teh kumis kucing, dituangkan. Bila kita minum, dia berkeringat, badan kita jadi ringan, badan kita jadi keluar keringat, keluar peluh. Ini adalah sangat-sangat baik kerana dia juga untuk mengobatkan masalah masuk angin. Kalau masuk angin, kita gunakan dengan kaedah ini. Begitu juga kalau orang yang gatal, alergi. Dia gatal, dia gatal seluruh badan ini. Dah macam-macam dah cara dia mencari obat untuk hilangkan gatal-gatal di badan ini. Senang saja, dia ambil daun kumis kucing itu lebih kurang 1 genggam. 1 genggam, dia masuk sedikit daun sambiloto, 1 atau 3 helai daun sambiloto, daun pokok cerita, hempedu bumi, dan dia masuk pokok meniran 1 pohon, pokok meniran tadi. Jadi kesemuanya ini, dan dia masuk sedikit pokok temulawak, 1 jari lah, 1 jari pokok temulawak tersebut. Lalu dia lalu dia rebus dan dia minum, insya-Allah untuk gatal-gatal alergi. Ya, Pak Haji ulangi semula resep untuk buat gatal alergi dengan menggunakan daun kumis kucing. Yang pertama, daun kumis kucing itu kita ambil lebih kurang 1 genggam lah. Daun sambiloto 2-3 helai, kemudian pokok meniran 1, dan temulawak sedikit saja. Kita potong-potong, kita rebus ataupun buat seduhan, buat teh saja. Potong-potong, kita bagi kering dan kita buat teh. InsyaAllah minum, itulah dia obat untuk menghilangkan gatal-gatal kerana alergi makanan. Jadi oleh sebab itu kumis kucing ini sangat penting di dalam perawatan ini. Selalu kita gunakan untuk khususnya bagi albumin, masalah bengkak di betis, bengkak di muka, dan masalah air tak keluar daripada badan. Jadi sebab itu kita sudah boleh menjawab kenapa air tak boleh keluar pada badan, kenapa air itu boleh menyebabkan paru-paru terendam, lemas. Sebab apa? Sebab kerana ketiadaan atau kekurangan albumin. Albumin sudah keluar di dalam urin. Itulah di antaranya yang Pak Haji nak sebutkan. Selain daripada kumis kucing, kita juga boleh gunakan pokok meniran, khususnya untuk kencing yang ada albumin ini. Tadi Pak Haji telah ajar bagaimana mencampurkan meniran. Tapi kalau kita guna meniran saja pun boleh. Cuma bahagian yang diguna daripada pokok meniran ini, kebanyakannya mengambil keseluruhan tumbuhan tersebut. Daripada akarnya, batangnya, daunnya, kita kering. Ya, di sini Pak Haji selalu ada pokok meniran ini tumbuh di tepi-tepi rumah ini. Kita cabutnya, dibasuhnya akar bersih-bersih, kemudian dikeringkan. Itu khususnya untuk yang akan ada perawatan kita yang ada hubungan dengan ginjal. Itu sangat penting. Kemudian seterusnya iaitu jeruk nipis. Ini malam kita belajar jeruk nipis. Jeruk nipis ini juga digunakan. Kalau orang lumpuh, kelumpuhan, paralyze, itu guna jeruk nipis kita minum waktu pagi ketika perut kosong. Begitu juga untuk orang yang ada masalah kepada masalah albumin urea ini.
Ya, jadi albuminuria ini kita minum air jeruk nipis atau limau nipis di awal-awal pagi. Awal-awal pagi, pada awal pagi ketika perut kosong. Semalam Pak Haji ceritakan bagaimana ya tubuh badan itu dehydration. Dehydration berartinya kering, tapi tubuh tak ada signal, tak ada isyarat mengatakan bahawa dehydration. Sebab tu banyak orang duduk dalam AC, dalam aircon, dia tak rasa dirinya kering sebab dia dingin, padahal dirinya kering. Bila tubuh badan itu kekeringan air, dia akan menjerit, dia akan mengambil air daripada air pinggang, air di buah pinggang. Jadi ketika dia ambil di situ, kita sakit pinggang. Kenapa orang ambil herba sakit pinggang? Kalau tak cukup air lagi, dia ambil air di otak, air otak jadi menyebabkan sakit kepala. Jadi itulah jawapan kenapa seseorang yang mengambil herba menyebabkan sakit pinggang dan sakit kepala. Sebabnya ialah kerana kita kekurangan air. Baik, jadi begitu juga ketika albumin kurang dalam tubuh badan kita, maka kita perlu kepada yang boleh mengimbanginya, dan salah satunya ialah air daripada air perahan jeruk ataupun limau nipis. Kita minum pada ketika perut kosong. Jadi itu adalah sangat-sangat baik. Sebab tu dia buatkan kita jadi fresh. Dia buat kita satu hari itu kita fresh kalau kita minum daripada air jeruk ini. Masya Allah. Ya, itu yang baik nak sebutkan. Kemudian juga kita boleh gunakan juga daripada biji sawi. Kita tengok pokok sawi itu ada biji sawi. Biji sawi itu boleh digunakan untuk mengawal albumin jangan melempah di urea. Itu juga kita boleh guna biji sawi yang kecil itu. Dan selain itu, yang biasa kita lakukan ialah pegaga, iaitu teh botani kalau di Malaysia, ataupun dikenali sebagai minuman botani, ataupun teh pegaga di Indonesia juga ada kita jual. Pegaga itu juga salah satu daripada untuk merawat ginjal. Sebab tu kalau kita tengok pegaga itu adalah seperti ginjal, dua ginjal. Di mana bila kita ambil itu, dia adalah memberi perawatan yang Pak Haji cerita dahulu, bahawa dalam pengobatan herba ni ada pelbagai pandangan. Ada mengatakan kita harus detoksifikasi dulu, ada yang mengatakan kena colon cleansing, ada yang mengatakan kita kena blood circulation dulu, ada yang mengatakan harus beri herba diuretik dulu. Bagi mereka yang faham begini, yang faham untuk berikan herba diuretik untuk kesihatan, maka mereka akan berikan pegaga. Pegaga itu salah satu herba yang terbaik dunia, ya, Centella asiatica. Jadi bila kita ambil Centella asiatica itu, kita buat dalam teh seduhannya, kita ambil dia, Masya Allah, badan jadi segar, jadi fresh. Sebab apa? Sebab albumin, ya, albumin itu bekerja. Jadi sebab itu kalau kita tengok, kalau orang luka dikatakan cepat minum air daun pegaga, lukanya akan cepat sembuh. Sebenarnya apa yang berlaku bukan hanya pada pegaga, tetapi dia juga membuatkan albumin itu aktif. Kalau luka, kita ambil pegaga, albumin itu baik untuk melindungi kulit kita, cepat hilang luka. Begitu juga kalau kita ambil pegaga, kita akan membuat jantung kita sihat. Dan juga otak kita juga akan jadi fresh. 3, ya. Jadi pegaga itu baik untuk ginjal, baik untuk otak, baik untuk jantung. Selalunya kalau kita pergi begitu, dia akan pergi baik juga untuk kulit. Memang betul, ya, pegaga ini baik untuk kulit. Betul, Masya Allah, Masya Allah.
Jadi apa yang Pak Haji nak sebutkan di sini, bahawa pegagar digunakan begitu banyak. HB, HB, produk HB, itu pegagar. Minuman bertani dah tentu pegagar. Radi IQ, pegagar. Ya, pegagar. Jadi sebab itu, kalau kita beri kepada orang yang ada masalah jantung, Radi IQ bagus tak? Bagus, memang bagus. Orang yang ada masalah albuminnya itu keluar bersama urin, bagi Radi IQ, bagus atau tidak? Bagus. Bagi HB, bagus atau tidak? Bagus. Sebab apa? Sebab dia ada pegagar. Dalam HB itu percampuran di antara dua, Amaranthus spinosus, iaitu bayam berduri dicampur dengan pegagar. Jadi oleh sebab itu, maka bila kita bagi begitu, maka seperti mana yang Pak Haji sebut, bahawa kita tidak hanya herba bekerja pada pengkhususan, katalah untuk albumin yang lebih, yang tercurah, ya, yang tersimbah ke dalam urin, dia akan bekerja itu saja. Tetapi dia membuat perawatan daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Itulah herba. Dia bukan symptomatic treatment, tetapi dia causative treatment. Dia menyelesaikan akar permasalahan penyakit. Jadi kalau kita ambil makin lama makin bagus, makin lama makin bagus. Baik, pegagar ini juga, selain daripada itu juga alang-alang atau ilalang, atau juga disebut sebagai lalang, Imprata cylindrica. Itu juga herba yang sangat baik untuk ginjal. Jadi kita faham, ya, secara umumnya sesuatu yang ada hubungan, ya, satu yang ada hubungan dengan ginjal, dia bersifat diuretik. Satu lagi, kalau kita kata diuretik, daun urat, plantago, ya, plantago itu juga bersifat diuretik. Ya, jadi yang bersifat diuretik boleh memecahkan batu karang, boleh menurunkan demam, boleh memperbaiki ginjal, boleh memperbaiki albumin nuria, boleh memperbaiki begitu. Jadi oleh sebab itu jelas kepada kita, bila kita memperkatakan saja albumin nuria ini, maka kita memperkatakan diuretik. Bermula daripada kelapa muda, diuretik, daun urat, diuretik, kumis kecil, diuretik, meniran, diuretik, jeruk nipis, diuretik, kemudian kita katakan biji sawi, diuretik, pegagar, diuretik, alang-alang, lalang, diuretik. Lalang itu dalam produk kita, iaitu di dalam Malex. Dengan kita mengambil 3 kapsul pagi, petang, malam, kita jadi segar. Segar sebab apa? Segar kerana dia akan membaiki, dia akan mengelokkan buah pinggang kita, ginjal kita. Jadi oleh sebab itu, masalah kalau kita nak merawat masalah albumin, ataupun orang yang operasi, orang yang ada kanser, orang yang ada masalah jantung, orang yang ada masalah ginjal, orang yang ada masalah SLE, systemic lupus, dan orang yang mempunyai permasalahan-permasalahan yang lain yang telah kita bincangkan, yang perlu kepada albumin, itulah dia herbanya boleh gunakan Malex. Malex tu sangat-sangat bagus, dibuat daripada akar lalat, akar bambu, akar mempelas, dan juga lain-lain lagi akarnya. Jadi bila kita ambil itu, dia akan memperbaiki ginjal kita supaya jangan rosak ginjal. Jadi kalau orang itu kencingnya itu sudah menunjukkan kesan kencing yang tidak lawas, kencing sakit, kencing banyak, kencing sedikit, kencing waktu malam, atau ada jangkitan di saluran kencing, di pundi kencing, di kantung kemih, di ginjal, atau ada batu, sama ada batu itu di ginjal atau di kantung kemih, atau batu itu ada pada hempedu, ataupun dia mempunyai permasalahan yang ada dalam urinary tract infection.
jangkitan di saluran urinary, maka herbanya ialah Malex. Malex 3x3. Boleh dipertingkatkan lagi, boleh diperbanyakkan lagi dan sebagainya. Alhamdulillah. InsyaAllah nanti kita sambung sebentar lagi. Terima kasih semua. Alhamdulillah, kita sekarang berada di empangan Timah Asuh, yang mana empangan ini terletak di negeri Perlis. Empangan yang luas ini selain daripada menjadi sumber air kepada penduduk negeri Perlis, ia juga menjadi sumber rezeki kepada penduduk setempat, yang mana terdapat berbagai jenis ikan di dalam empangan yang luas ini. Di antaranya yang paling menarik sekali adalah ikan haruan. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan, kelebihan ikan haruan ni antara yang terbaiknya adalah kandungan albuminnya yang tinggi. Kandungan albumin ni untuk rawatan ginjal yang bermasalah, darah tinggi, kencing manis dan pelbagai lagi penyakit yang sangat baik menggunakan ikan haruan ini. Masya Allah. Alhamdulillah, dalam HPA ikan haruan ini kita gunakan untuk kapsul haruan, ya. Alhamdulillah banyak sekali testimoni, ya, di antaranya eczema. Di mana eczema dengan kita ambil kapsul haruan tu, alhamdulillah sembuh. Ikan haruan ni sangat kaya dengan vitamin A. Vitamin A yang sangat baik untuk mata, untuk mata dan juga untuk peradangan, iaitu arthritis. Alhamdulillah, HPA membeli ikan-ikan haruan daripada penduduk tempatan di sini dan meningkatkan ekonomi mereka. Alhamdulillah, kita sudah masuk ke bahagian yang kedua. Kalau pada bahagian yang pertama, Pak Haji terangkan bagaimana keadaan apa yang disebut bahawa albumin itu berada di dalam urin. Kelebihannya itu, kita boleh menahan dengan menggunakan herba-herba yang telah Pak Haji sebutkan tadi. Ya, seperti Pak Haji sebutkan tadi, daun urat, pelantago, boleh gunakan kelapa muda. Ini tujuan adalah untuk menahan kumis kucing, dan boleh gunakan meniran, jeruk nipis dan juga daripada sawi, pegagar, lalang dan juga sebagainya. Tetapi step yang kedua yang Pak Haji sebutkan ialah kita boleh supplykan albumin yang lebih tinggi. Itu kita tahan supaya jangan terjadinya pengeluaran albumin. Tapi ini untuk supply albumin, untuk mendapatkan albumin, untuk menggantikan albumin yang keluar tersebut. Albumin itu daripada ikan gabus. Ikan gabus yang dikeluarkan di Indonesia atas nama Probumin ataupun kapsul ikan gabus, dan juga di Malaysia kita namakan kapsul haruan. Kapsul haruan ini kita keluar, Masya Allah, dia adalah mengandungi albumin. Jadi kalau kita tak ada kapsul haruan, ikan haruan juga boleh. Ada orang tanya kepada Pak Haji, kalau ikan haruan tu kita keringkan, apakah masih ada albuminnya? Ada, ya. Jadi kita tak perlu ekstrak lah, tak perlu kita gitu. Tapi kalau kita kukus haruan yang masih fresh, itu lebih baik, ya. Tapi bagi orang yang kalau boleh ambil bentuk sup, oh bagus sekali. Tapi kalau tak boleh, makan ikan haruan yang kering itu pun dah boleh, ya. Jadi oleh sebab itu, maka kita cuba untuk memberikan kepada mereka yang disebut sebagai hypoalbumin. Kalau hyperalbumin, albumin yang tinggi; hypo, albumin yang rendah. Sebab tadi kita telah lihat dia telah keluar albumin ini ke dalam urin. Jadi oleh kerana itu, kalau terjadi hypoalbumin, kalau dah albumin tu kurang di dalam tubuh badan kita, apa yang akan berlaku? Yang pertama ialah segala zat nutrisi. Kalau kita makan itu kepada anak-anak, misalnya sebagai contoh, ya, kita bagi dia makan, nutrisi itu nak guna untuk perkembangan pertumbuhan anak itu, dia tak berlaku lah. Sebab albumin tidak ada, dia tidak boleh diserap, dia tak boleh diambil. Sebab perubahan cairan yang membawa nutrisi itu untuk diambil oleh inti sel itu tak boleh berlaku.
sebab ketiadaan. Jadi menyebabkan anak-anak itu terbantut, jadi kecil, dia tak mau besar sebab kekurangan albumin. Jadi kalau begitu, maka kita perlu, sama juga ketika ibu hamil misalnya, untuk otak anak tersebut, jadi dia tak berkembang, jadi fikirannya tidak, bila anak kecil itu kekurangan albumin, apa yang akan berlaku ialah dia punya tak pintar lah, lemah pemikirannya, sebab dia tidak dapat makanan otak itu tak dapat. Jadi sebab itu penting sekali, kerana kalau ketiadaan albumin, zat makanan tak dapat diedar. Bagaimana kalau kita ambil herba tapi tak cukup albumin dalam tubuh badan seseorang, dia tak boleh bekerja. Jadi kena ambil albumin juga. Kalau kita hanya ambil tadi herba yang Pak Haji sebutkan tadi, kumis kucing misalnya, itu bukan albumin, bukan. Kena ambil albumin. Tetapi kalau kita ambil albumin, kemudian kita tak ambil kumis kucing, nanti albumin itu keluar lagi. Jadi oleh sebab itu kena ada dua, yang dimasukkan albumin yang diperlukan, dan yang menahan albumin jangan sampai keluar. Ada dua, ya, ada dua hal yang kita kena lihat di sini. Jadi oleh sebab itu maka kita ambil daripada ikan gabus, ikan haruan, dan juga masalah kepada anak-anak ni ialah kalau tak dapat nutrisinya, masalah dia akan jadi kelambatan berfikir. Jadi dia tidak ada PD, dia jadi lemah, dia jadi lesu, dia jadi tak kuat. Sebab apa? Sebab dia tidak ada albumin. Albumin ni kalau bagi Pak Haji, ya, selalu kalau kita nak bagi orang tu sihat, berikan dia albumin. Kita bagi herba, bagi albumin. Betul lah tu, insya-Allah. Kemudian bila dia kurang albumin ini, dia akan menyebabkan sistem imunitinya itu akan rendah. Dia mudah demam. Sekejap-sekejap demam. Kenapa demam ini selalu sangat? Kerana tidak cukup albumin dalam tubuh badannya. Jadi perlu diberikan albumin. Okey, kita lihat apabila seorang itu, dia juga akan menurunkan hemoglobin. HB-nya itu akan turun. Jadi oleh sebab itu, maka apapun kita bicara tentang penyembuhan penyakit dalam tubuh badan ini, kesihatan, sistem imun, apapun, kita cerita pasal herba ke, kita tak boleh melepaskan diri daripada mengambil albumin. Itu wajib. Sebab dia adalah sejenis asid amino. Kalau tubuh badan kita luka, maka albumin itulah yang akan pergi sebagai pasukan pertama untuk menghilangkan luka tersebut. Itu paling mudah untuk kita faham. Ya, apabila kita luka, albumin menyembuhkan luka. Jadi luka itu kelemahan. Begitu juga bila organ-organ dalam tubuh badan kita mengalami kelemahan, dia wajib ada albumin. Jadi oleh sebab itu albumin ini penting sekali. Misal kata, ya, Pak Haji sebut kata, okey, kalau orang luka kita gunakan pegaga. Betul, pegaga bagus kita gunakan, tetapi mesti ada albumin, baru dia sebagai satu package pengambilan yang lengkap. Ya, jadi bila kita ambil pegaga, ambil albumin, ambil dia punya herba, apa jua herba, ambil albumin. Sebab kita tak tahu. Sebab itulah Pak Haji kata, kalau seorang tabib dia nak tengok air kencing, kalau air kencingnya itu sudah berwarna gelap, maka undang-undangnya undang-undangnya mestilah mengambil albumin. Mesti ambil albumin. Kalau tak ambil albumin, tak mau dia. Selagi urinnya itu tidak berubah menjadi jernih warna teh, selagi itu penyakitnya tak dapat dirawat. Begitu orang yang sakit kanser misalnya,
Kanser Pak Haji dah sebutkan, jangan lupa bajakah. Jangan lupa. Itu adalah di antaranya. Baik, kemudian seterusnya, berapakah kadar albumin dalam darah kita, ya, iaitu 3.5 hingga 4.5 gram per desiliter. Itu yang orang kata normal. Dan kalau di bawah 2.2 gram per desiliter, itu namanya orang yang bermasalah. Baik. Salah satu lagi cara kita nak melihat bahawa kekurangan albumin ini, dia akan tanda dia sakit kulit. Sakit kulit. Jadi kalau dia sakit kulit, gatal-gatal dan sebagainya, itu banyak yang dia dah makan ubat atau dia guna krim steroid sapu tak menghilang gatal. Sebab apa? Herba yang diberi makan tu bagus. Misalnya dia ambil SJ2 untuk kulit. SJ2 itu untuk kulit, untuk virus penyakit kulit. Dah betul dah bagus dah. Tapi dia kata saya makan SJ2 tak berkesan. Adapun orang lain misalnya, ya sakit kulit juga, datang jumpa dengan Pak Haji kata okey, ambil SJ2. Dia makan sekali dah sembuh dah Pak Haji, alhamdulillah. Apa beda orang yang makan tidak mau sembuh dengan orang yang makan sekali dah sembuh? Bedanya ialah kadar albumin di dalam tubuh badannya berbeza. Yang tak mau sembuh itu kerana dia tak cukup albumin. Berikan dia dengan albumin. Yang sembuh tu sebab apa? Sebab albumin dalam tubuh badannya cukup. Jadi sebab itu Pak Haji nak sebutkan dekat sini bahawa albumin itu dapat kita lihat pada masalah di kulitnya. Jadi kalau orang kata dia sakit kulit, herba apa yang paling baik sekali? Herba yang paling baik sekali ialah kapsul ikan gabus, kapsul ikan haruan. Itu untuk ubat sakit kulit. Kalau zaman dahulu kita selalu tengok macam ni, kalau orang sakit kulit, makanlah ikan haruan. Sebab apa? Tengok kulit ikan haruan licin. Selalunya begitu. Itu adalah dipanggil sebagai makroskopik. Tengok pandangan luar. Kalau gitu baik ambil ikan lele, lagi licin. Ikan lele sudah tentu lagi licin, sudah tentu lebih baik daripada ikan gabus. Tidak. Dia mesti ada yang ada sisik. Ikan lele tak ada sisik. Tidak ada sisik. Dia mesti ada ikan yang ada sisik. Sebab sisik itu yang kita katakan kolagen. Ya. Jadi oleh sebab itu, ikan gabus salah satu daripada untuk kolagen. Kolagen itu untuk rambut, untuk gigi, untuk mata, retina kita, untuk sendi, untuk kulit, untuk supaya jangan jadi penuaan, aging. Jadi kita gunakan kolagen. Kita ada radik kolagen atau radik kolagen yang dibuat daripada kolagen ikan merah. Tetapi di dalam ikan haruan pun ada kolagen. Pun boleh bertindak seperti itu juga, ya, memberikan kesan untuk peningkatan kolagen dalam tubuh badan. Itu yang Pak nak sebutkan. Dan bila orang itu ada masalah sakit kulit, kita berikan dia dengan kapsul haruan. Satu lagi, ya, kalau kita tengok orang yang ada sakit kulit di kalangan anak-anak kecil, eczema misalnya, ruam-ruam sebagainya, itu bagi haruan saja, cepat, ya, sebagainya. Satu lagi yang Pak Haji nak sebutkan sini ialah masalah emah. Banyak orang bertanya kepada Pak Haji, macam mana ubat emah, ubat gastrik. Pedih, katanya perih, lama sekali dia sakitnya itu. Maka Pak Haji selalu sebut bahawa untuk ubat emah ini, untuk gastrik ini, tukak lambung ini, dia adalah kapsul haruan, kapsul albumin. Sebab luka, gastrik itu kan luka. Macam mana dia nak menampung luka tersebut? Pak Haji dah sebut, doktor yang pertama yang akan merawat luka ialah apa yang disebut sebagai asid amino, apa yang disebut sebagai daripada albumin.
Jadi albumin itulah yang akan menghilangkan luka. Kalau luka di luar, makan, luka itu dapat cepat sembuh. Begitu juga luka di dalam perut juga cepat sembuh. Itulah yang Pak Haji katakan bahawa luka, apa juga luka, ambillah kapsul haruan. Itu penting. Penting sangat-sangat kita tahu. Kemudian seterusnya ialah dia juga kita gunakan untuk apa? Untuk pembaikan sel-sel baru. Sel-sel kita ni ada usia dia akan mati. Macam muka ni, sel muka ni dia hidup 1 minggu, kemudian dia mati. Jadi bila dia mati, dia perlu kepada pergantian. Ketika kita muda dahulu, diganti dengan sel-sel itu aktif ataupun aktif yang menyebabkan kulit muka kita sentiasa nampak bersih, nampak muda, nampak berkilat, nampak glowing, sebab pergantiannya cepat. Tapi bila usia kita makin tua, maka dia tak ganti. Yang ada ini macam baju-baju lama. Kita pakai baju lama, nampak baju lama tu elok lagi, tetapi nampak sudah lusuhnya, sudah tidak ada cahayanya baju lama. Jadi pergantian kepada baju baru ini kalau waktu muda selalu berlaku cepat. Pergantian kulit baru ini sel-sel kulit berlaku dengan cepat. Tapi kalau sudah tua, dia jadi lambat. Seperti orang tua yang memakai baju yang lusuh yang lama. Macam mana nak bagi orang tua memakai baju-baju baru? Bagaimana nak bagi tubuh badan kita ini memakai sel-sel baru yang dibina dengan mengambil albumin. Bila kita ambil albumin, maka regeneration kepada sel itu berlaku dengan cepat. Masya Allah. Bila katakan regeneration itu berlaku dengan cepat, mesti ingat 4 perkara. Iaitu release, rest, regeneration, refunction. Artinya kita akan mendapat bila ambil saja daripada ikan haruan ni release. Release ini berartinya dia detoksifikasi. Yang kedua, release, yakni dia keluarkan semua racun yang ada dalam tubuh badan kita. Yang kedua, rest. Bila kita ambil daripada ikan gabus ni, kita akan dapat rehat. Waktu-waktu rehat yang berkualitas. Refunction, regeneration, dia akan buat generatekan sel-sel baru. Dan refunction, dia akan berfungsi dengan lebih baik. Masya Allah. Jadi alhamdulillah, itulah yang Pak Haji nak sebutkan. Dan satu lagi istimewa ya ikan haruan ini ialah dia untuk mengelakkan pembekuan darah. Ini ni satu isu besar dunia. Satu dunia memperkatakan apakah dia bahan untuk anti keagulatan darah. Mungkin bawang putih, mungkin mengkudu. Tetapi sesuatu yang tinggi untuk anti keagulatan darah ini ialah albumin. Jadi ini dahsyat ini. Jadi albumin itu kalau diambil, kapsul haruan itu kalau diambil, dia memang sebagai food supplement untuk orang yang muda, untuk umur anak-anak kecil, untuk orang dewasa dan untuk orang lansia lanjut usia. Jadi dia boleh digunakan sejak daripada kecil sampai kepada usia kita, iaitu usia yang tua. Itu di antaranya. Jadi sebab itu kegunaannya sangat besar bila kita sebut dengan albumin ini. Baik, tiba-tiba albumin ini dalam tubuh badan kita hilang disebabkan masalah ginjal. Maka kita cover ginjal itu supaya jangan menghilangkan albumin dengan kumis kucing, dengan air kelapa campur dengan isinya, dengan pegaga, dengan lalang, dengan malets, dengan teh herba. Kita cover dia. Tapi albumin kita nak perlu juga support dia, kita bagikan dia dengan haruan, kapsul haruan.
Itu baru namanya perawatan. Tapi kalau kita hanya bagi herba untuk mengelakkan masalah pengeluaran di ginjal, kita tak masukkan usupan protein ataupun usupan albumin di dalam tubuh badan kita, maka pada ketika itu maka dia akan menghadapi banyak juga masalah tidak selesai. Jadi itulah art of healing, cara kita untuk merawat. Jadi kalau dalam produk kita, Pak Haji sebut pertama Malex. Malex itu boleh masuk dalam kopi. Sangat bagus untuk menjaga ginjal, jaga ginjal. Dan Malex itu adalah untuk menghilangkan kepanasan di dalam tubuh badan, mengurangkan asam dalam tubuh badan. Malex juga digunakan untuk sakit sendi, arthritis, asam urat, gout. Malex digunakan untuk turunkan tekanan darah tinggi. Malex juga digunakan khususnya untuk deep sleeping. Jadi oleh sebab itu banyak daripada Malex ini untuk termasuk juga untuk menurunkan kolesterol. Masya Allah. Begitu juga bila kita memperkatakan selain daripada herba Malex, teh herba. Teh herba macam tu juga, iaitu pegaga. Pegaga boleh digunakan untuk mengelakkan kerosakan ginjal, memecahkan batu karang. Pegaga untuk batuk, itu sangat bagus lagi tu. Pegaga untuk ubat batuk. Pegaga untuk jaga suara. Itu ada di antaranya. Jadi itu adalah merupakan produk-produk siap yang sudah boleh digunakan di pasaran. Termasuk lagi Pak Haji nak sebutkan ialah herba syak ketelis. Syak ketelis itu juga adalah herba yang sangat-sangat bagus untuk kencing yang tidak lawas. Kencing tak lawas kadang-kadang kencing tapi sedikit, itu menggunakan daripada syak. Dan selain daripada itu juga, maka kita boleh gunakan banyak lagi herba-herba seperti mana yang kita belajar hari itu, iaitu rambut jagung. Kita belajar daripada air beras yang kita ambil, yang kita rebus itu sebagainya. Banyak lagi herba-herba yang boleh kita gunakan. Tapi untuk perawatan ginjal itu penting. Sebab apa Pak Haji sebut begitu? Sebab hari ini orang rosak ginjal kerana apa yang Pak Haji katakan albuminuria ini, dia adalah salah satu tanda ginjal akan rosak, buah pinggang akan rosak. Jadi Allah bagi tanda dulu kepada kita. Bila kita tahu bahawa ada petanda syarat nak rosak ginjal ini, kita sudah standby dengan herba-herba kita, insya-Allah. Baik, itulah yang Pak Haji nak sebutkan tentang itu. Yang lain-lainnya Pak Haji nak sebutkan ialah tentang pengobatan herba bagi orang yang ada masalah kencing. Pertama ialah kencing ini tidak boleh kencing berdiri. Kalau kita kencing berdiri, dia boleh merosakkan ginjal. Itulah di antaranya hikmah kenapa Islam menyuruh kita kencing duduk. Kecuali bagi kawasan-kawasan yang tertentu, misalnya ada kotoran yang sebagainya, itu ada ruksahnya, tapi kebiasaannya kencing. Namun begitu satu hal yang selalunya Pak jumpa bagi orang perempuan, bila dia menggunakan tandas awam, ingat, awas, tandas awam ini banyaknya bakteria, penyakit, maka akan banyak berlakunya keputihan. Penyakit keputihan itu ialah kerana candida albicans. Kadang-kadang kerana kebanyakan kita menggunakan tandas awam. Tandas awam ialah tandas umum yang ramai. Ramai semua orang masuk yang berpenyakit dan juga sebagainya. Di sini kena jaga betul-betul. Pastikan dibersihkan betul-betul. Yang kedua yang Pak Haji nak sebutkan tentang ginjal ini, iaitu makanan-makanan ataupun makanan-makanan yang boleh merosakkan ginjal. Bagi orang yang sudah ada masalah ginjal, ada 3 perkara yang perlu diberi perhatian yang sudah bengkak di betisnya, iaitu ikan asin, pulut,
atau ketan dan juga susu, lemak manis. Jadi sebab itu kena ambil perhatian ya. Kalau kita ambil itu bengkak semula kakinya, bengkak semula mukanya dan juga sebagainya. Dan satu lagi ya, yang boleh menyebabkan masalah ginjal ialah batu karang. Macam mana nak pecahkan batu karang? Ada banyak herba, antaranya ialah pokok tapak leman. Yang Pak Haji selalu sebut tu tapak leman itu, yang berfungsi untuk prostat, yang berfungsi juga untuk keputihan ya, dan berfungsi untuk fungsi-fungsi yang lain, tetapi adalah sangat baik untuk memecahkan batu ginjal. Termasuk juga pokok apa yang kita sebut sebagai daun urat tadi, pokok plantago. Ya, pokok plantago ni banyak sekali di kawasan-kawasan tinggi. Nanti insya-Allah dalam TV Pak Haji akan ditunjuk gambarnya ya. Nanti kita akan mengambil gambar supaya jelas dan sebagainya. Dan salah satu lagi yang boleh merosakkan ginjal ialah kerana makanan-makanan berkarbonat. Ya, makanan-makanan berkarbonat yang mana makanan yang bergas seperti cola misalnya. Ya, jadi oleh sebab itu kalau kita minum banyak itu, kita minum, ramai orang yang minum minuman bergas ini yang menyebabkan rosak ginjal selepasnya itu. Ini juga sangat penting kerana dia juga akan menyebabkan penyakit kencing manis dan akan merosakkan ginjal. Baik, yang lain pada itu ialah jangkitan ataupun terjatuh. Ya, itu boleh juga menyebabkan permasalahan di sistem ginjalnya itu. Jadi oleh sebab itu maka nasihat Pak Haji, buah-buahan yang perlu kita ambil ialah buah timun, jus nenas, itu, dan buah-buahan itulah yang paling baik untuk cuci ginjal kita, termasuk semangka, termasuk yang lain juga. Baik, itu saja yang Pak Haji nak sampaikan pada hari ini. Terima kasih pada semua. Ikuti lagi pada esok hari insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.